Salam sejahtera, menjunjung kasih ke bawah duli Yang Maha Mulia Sultan Terengganu Alwat Hiku Bilah Sultan Mizan Zainal Abidin Ibni Almarhum Sultan Mahmud Al-Muqtafi Bilah Shah atas perkenan menerima patik menghadap hari ini, kata Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dalam sesi menghadap tersebut, Perdana Menteri telah persembahkan perkembangan terkini pembangunan negara serta negeri Terengganu. Mendoakan kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala semoga duli tuanku serta seluruh kerabat diraja sentiasa dilimpahi rahmat dan hidayahnya serta berada dalam keadaan sihat, sejahtera dan penuh kedaulatan. Daulat tuanku. Salam Malaysia Madani.